Nak simpan atau nak keluarkan duit ke WSP? Anda pernah terfikir macam ni tak? Tahu tak, ada lebih banyak manfaat kalau anda transfer duit daripada akaun 2 anda ke dalam akaun 3 dan keluarkan duit tu. Anda sebenarnya boleh dapat lebih banyak keuntungan jika anda gunakan duit tu untuk bisnes. Terutamanya jika anda adalah seorang ejen untuk HQ tertentu. Tapi sebaliknya akan berlaku jika anda gunakan duit tu untuk beli benda-benda yang tak mendatangkan keuntungan. Contohnya macam anda beli handphone ke ataupun benda-benda lain yang tak mampu nak bantu anda untuk tingkatkan lagi ekonomi hidup sendiri. Adalah lebih baik untuk anda simpan duit itu dalam akaun 2 anda dan nikmati dividen tahunan seperti biasa. Jadi, jika anda nak tahu apa lagi faedah yang anda boleh dapat jika anda keluarkan duit daripada akaun 2 ke dalam akaun 3 KWSP, anda boleh ikuti link full podcast kami di ruang description. Di situ, kami ada bincangkan dengan lebih lanjut mengenai topik apa ejen boleh buat dengan akaun 3 KWSP.